64 kes baru jangkitan COVID-19 dilaporkan hari ini di negara Brunei Darussalam menjadikan jumlah keseluruhan kes di negara ini meningkat kepada 787 kes. Yang berhormat Datuk Sri Setia Dr. Haji Awang Muhammad Isham bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan mengungsikan perkara itu semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19 di Dewan Al-Afiyah Kementerian Kesihatan. Menteri Kesihatan juga menyatakan dua kluster baru turut dikesan iaitu kluster 635 dan kluster SKH Gado. Menyertai sidang media tersebut yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Terdapat tambahan kes-kes baru pada kluster-kluster aktif yang sedia ada. 10 kes bagi kluster Sempurna Ena, 10 kes bagi kluster Chong Hua KB, 4 kes bagi kluster ABCI, 4 kes bagi kluster Champion 7, 3 kes bagi kluster BSPHQ, 2 kes bagi kluster Al-Fallah Fredaradin, 1 kes kluster 477, dan 1 kes lagi bagi kluster IBTE KB. Selain itu, terdapat 2 kluster baru dikesan. 2 kes baru iaitu kes 765 dan 766 telah dikaitkan dengan kes 635 yang dilaporkan pada 13 Ogos. Kluster ini sekarang dikenali sebagai kluster 635. Dua kes baru, kes 774 dan 776 telah dikaitkan dengan kes 630 yang dilaporkan pada 14 Ogos. Kluster ini sekarang dikenali sebagai kluster SKH Gadong. Sementara itu, satu kes baru, kes 755 telah dikaitkan dengan kes 573 yang dilaporkan pada 13 Ogos Manakala terdapat 24 kes yang masih belum diketahui sumber jangkitannya Menteri Kesihatan turut menjelaskan kes-kes dalam kluster aktif tersebut adalah mereka yang sedang menjalani kuarantin setelah didapati mempunyai kontak dengan beberapa kes positif sebelumnya. Pengasanan kontak bagi semua kes-kes baru ini masih giat dijalankan. Semua kontak terdekat yang dikenal pasti akan diarahkan untuk menjalani kuarantin mandatory dan ujian RT-PCR SARS-CoV-2. Dalam pada itu, tiga kes telah disahkan sembuh membawa kepada jumlah kes yang sembuh kekal sebanyak 333 kes. Ini bermakna terdapat 451 kes aktif telah direkodkan di negara Brunei Darussalam. Di kalangan kes-kes aktif tersebut, dua kes masih berada dalam keadaan kritikal yang mana kedua-duanya memerlukan bantuan pernafasan dan lima lagi kes di bawah pemantauan rapi di pusat pengasingan kebangsaan. Ketujuh-tujuh kes ini belum mendapatkan suntikan vaksin COVID-19 atau belum melengkapkan vaksin COVID-19. Pada masa ini, terdapat sebahagian kes-kes yang telah disahkan positif masih belum dipindahkan ke Pusat Pengasingan Kebangsaan. Menteri Kesihatan menjelaskan pihaknya sedang berusaha untuk memindahkan kes-kes ini dengan segera bagi rawatan lanjut. Kementerian Kesihatan dengan sokongan agensi-agensi yang berkenan sedang berusaha untuk memindahkan kes-kes ini dengan segera bagi rawatan dan pemetaan lanjut. Bagi mereka yang masih mengalami tanda-tanda jangkitan, mereka bolehlah mengambil ubat-ubatan untuk melegakan tanda-tanda tersebut di samping meminum air yang mencukupi dan makan makanan yang sihat dan seimbang. Walau bagaimanapun, mereka tidak dibenarkan untuk keluar rumah bagi mendapatkan ubat-ubatan tersebut dan hendaklah mengasingkan diri dari ahli keluarga. Sementara itu, sekiranya tanda-tanda jangkitan menjadi semakin teruk atau mereka mengalami sesak nafas mereka hendaklah menghubungi segera talian kecemasan ambulans 991. Berikutan dengan pelancaran Perintah Kuarantin Digital melalui aplikasi BruHealth pada 13 Ogos 2021, aplikasi tersebut telah dikemas kini secara digital. Mereka yang menerima notifikasi tersebut melalui aplikasi BruHealth atau pesanan ringkas SMS adalah termasuk mereka yang diisytiharkan kontak oleh kes positif atau sesiapa yang dikesan oleh aplikasi Bruhef berada dalam jarak 10 meter bagi masa 30 minit atau lebih dengan seseorang yang telah disahkan positif. Sesiapa so, yang menerima perintah kuarantin digital melalui aplikasi Bruhef adalah dikehendaki untuk menjalani kuarantin selama 14 hari. Manakala, hanya mereka yang menerima notifikasi untuk menjalani ujian swab sahaja yang dikehendaki melakukan ujian tersebut. Bagi sebarang pertanyaan yang berkaitan dengan perintah kuarantin digital, orang ramai bolehlah menghubungi Pusat Operasi COVID-19 Bulan Sabit Merah Brunei di talian 826-0380 atau talian Darussalam 123. Pada sidang media yang sama, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua memaklumkan Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik JPES sentiasa memantau harga dan stok barangan keperluan asasi tertentu secara mingguan sejak Disember 2020. Maklumat dari kerja-kerja pemantauan ini dikongsikan dengan orang ramai dan disiarkan di dalam laman sesawang JPES. Berikutan dengan pengumuman terdapatnya kes jangkitan COVID-19 di negara ini, jelas yang berhormat, pemantauan ke atas harga barangan telah dipertingkatkan sejak 7 Ogos lalu. Para pengguna disarankan untuk menggunakan aplikasi Pengguna Bijak bagi membuat perbandingan harga dan pilihan. Harga barangan adalah berbeza dari satu kedai ke satu kedai yang lain tertakluk kepada faktor antaranya sumber bekalan, kualiti dan kapasiti. Diharap melalui aplikasi pengguna bijak ini dapat membantu pengguna dalam membuat perbandingan harga dan seterusnya membuat pilihan yang tepat dan bijak. JPES dengan kerjasama pihak Darussalam Enterprise telah membuat pemantauan ke atas tahap stok barangan asasi termasuk sukup muka dan pembersih tangan di peringkat pembekal dan peruncit. Dalam hubungan ini, setakat ini, kedudukan stok barangan asasi adalah seperti berikut. Simpanan stok beras wangi mencukupi dan telah dipertingkatkan stok penyimpanan sehingga 8 bulan. bekalan ayam, daging serta telur yang mencukupi memandangkan barangan tersebut boleh diperolehi berdasarkan kepada keberadaan barangan tersebut di kedai-kedai runcit dan pasaraya. Mengambil kira barangan seperti sungkup muka, barangan kebersihan dan perlindungan diri dianggap sebagai barangan keperluan asasi dalam situasi pandemik ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua menasihatkan para peniaga untuk menjual barangan tersebut pada harga yang munasabah dan berpatutan serta tidak mengambil kesempatan menaikkan harga barangan para peniaga untuk menghadapkan maklumat dan justifikasi ke atas kenaikan harga barangan tersebut sekiranya harga yang dijual dianggap terlalu tinggi dan tidak munasabah. Para para peniaga juga dinasihatkan untuk mempertimbangkan langkah-langkah sementara seperti pencatuan pembelian barangan bagi memastikan bekalan mencukupi dan orang ramai boleh mendapatkannya dengan mudah. Di kesempatan ini, JPES menyeru kerjasama berterusan dari pihak perniaga untuk memberikan maklumat-maklumat harga dan stok yang tepat dan benar. Pemberian maklumat palsu kepada pegawai dan kakitangan kerajaan adalah menjadi satu kesalahan yang boleh dikenarkan hukuman di bawah bab 177 kanun keseksaan yang boleh membawa hukuman penjara hingga 6 bulan atau denda RM4,000 atau kedua-duanya. Sebarang isu dan harga pengguna yang berkaitan dengan amalan perniagaan para peniaga yang tidak beretika Orang ramai bolehlah menghubungi JPES melalui talian pengguna Darussalam 123 atau WhatsApp ke 8333 123. Aduan pengguna juga boleh disalurkan melalui penggu pengguna bijak atau email kepada aduanpengguna@jpes.gov. Sementara itu menyentuh mengenai tempoh kuarantin bagi kontak yang melakukan ujian swab telah menjalankan tempoh kuarantin 14 hari terdapat sebilangannya tidak menerima notis kertas. Menteri Kesehatan menjelaskan sebagai kontak yang positif diarahkan menjalankan ujian swab sebelum menjalani kuarantin selama 14 hari. Bagi individu yang kurang sehat akan diberi arahan pengasingan diri, namun jika didapati menjadi kontak melalui aplikasi Blue Health, ia boleh bertukar dari notis pengasingan diri kepada perintah kuarantin. Bacaan Surah Yasin dan doa negara kini disiarkan serentak di kesemua saluran televisyen dan radio pada pukul 7 malam setiap hari. Perincian mengenainya selepas petikan titah ini. Dalam usaha bersama membendung penularan wabak COVID-19 di negara ini, Kementerian Hal Ehwal Ugama melalui Pusat Dakwah Islamiah dan Jabatan Hal Ehwal Masjid dengan kerjasama Radio Televisyen Brunei menyiarkan bacaan Surah Yasin dan doa senegara serentak di kesemua saluran televisyen dan rangkaian radio serta aplikasi RTB Go Radio Televisyen Brunei pada setiap hari pukul 7 malam. Wal Quranil Hakim Orang ramai secara persendirian mahupun bersama keluarga di rumah masing-masing adalah dianjurkan dan dialu-alukan bagi mengikuti siaran tersebut dan membaca bersama-sama dengan niat ikhlas lagi murni memohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala semoga kita semua rakyat dan negara akan terselamat dan terlindung dari apa jua bala dan segala jenis penyakit khasnya wabak COVID-19 yang melanda negara Brunei Darussalam Pelbagai pihak terus memberikan sumbangan kepada Kementerian Kesihatan dalam sama-sama membantu kerajaan menangani dan membendung penularan wabak COVID-19 di negara Brunei Darussalam. Penderma-penderma terdiri daripada Be Beverages by Wafi, Lee Sen Sendriam Berhad, Kumpulan Amal Jariah OK Jewellery, JC Lim dan Aifa Sendriam Berhad. Sumbangan diterima Kementerian Kesihatan pada 14 Ogos dan 15 Ogos 2021. Dalam pada itu, orang ramai yang ingin membuat sebarang sumbangan bolehlah berhubung terus dengan Pusat Operasi Kecemasan Kementerian Kesihatan melalui talian 729-5712 pada waktu bekerja. Berikutan penambahan kes jangkitan COVID-19 di negara ini, Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha Kementerian Kesihatan meningkatkan kesiapsiagaan serta keupayaan hospital dalam menangani wabak berkenaan di hospital tersebut. Justru beberapa langkah dilaksanakan untuk memelihara kesihatan dan kesejahteraan pesakit di hospital berkenaan. Memperkenalkan semula peraturan ketat iaitu tidak membenarkan pelawat berada di kawasan hospital kecuali bagi pesakit-pesakit yang sakit tenat sahaja akan dibenarkan menerima seorang pelawat dalam satu masa pendamping penjaga hospital dan pelawat yang menunjukkan gejala seperti batuk dan demam tidak dibenarkan masuk pendamping dan penjaga hospital perlu berada di dalam kawasan ward dan perlu memberikan maklumat peribadi seperti nama nombor telefon dan jam masuk atau keluar ward bagi memudahkan pengesanan kontak Pendamping dan penjaga di bawah umur 12 tahun tidak dibenarkan. Penjaga dan pendamping yang mempunyai kod Blue Health berwarna merah dan ungu tidak dibenarkan masuk dan golongan warga emas berumur 60 tahun ke atas dan pesakit yang menghidap penyakit kronik hanya dibenarkan untuk menghadirkan diri ke hospital bagi mendapatkan rawatan yang benar-benar diperlukan sahaja. Tindakan mengetatkan kawalan adalah bagi menjaga pesakit-pesakit yang menerima rawatan beserta kaki tangan kesihatan yang bertugas serta pendamping. Kemajuan teknologi memudahkan orang ramai untuk mendapatkan pelbagai maklumat terkini dengan hanya di hujung jari. Melalui media sosial contohnya, Auda boleh mengetahui berbagai video tular yang mendapat perhatian orang ramai. Video panduan ringkas pemakaian sungkup muka berganda atau double face mask kini menjadi info berguna kepada masyarakat bukan hanya di negara ini bahkan negara luar. Idea asal panduan ringkas ini mula diperkenalkan oleh Pusat Pengawalan dan Pencegahan Penyakit CDC Amerika Syarikat. Be sure to remove any gaps in the mask around your nose and cheeks di negara brunei darussalam kreativiti masyarakat terserlah dengan terciptanya poster-poster menarik termasuk penghargaan kepada para petugas barisan hadapan bagi mereka yang berbakat teruskan menghasilkan karya yang dapat memberi motivasi dan solidariti kepada masyarakat penularan pandemik covid-19 di negara brunei darussalam tidak dilihat dari segi negatifnya sahaja malahan dipandang sebagai pembangkit semangat badan-badan amal dan persatuan-persatuan belia di negara ini untuk terus bersatu hati melakukan aktiviti amal bagi membantu kerajaan barisan hadapan dan golongan yang terjejas semasa pandemik Bertindak berikutan penularan pandemik Big Begawan dengan kerjasama beberapa agensi, badan dan persatuan lain mengungkahkan projek amal untuk mengajak orang ramai menyumbangkan barangan keperluan seperti scrubs, sungkup muka dan pensanitasi tangan serta makanan dan minuman. Sejak projek amal ini dimulakan, kira-kira 300 scrub sudah disumbangkan kepada barisan hadapan. orang ramai menyumbangkan sungkup muka kepada para pekerja asing dengan harga RM1 satu mask. Alhamdulillah kami telah berjaya limpah target kami untuk 1000 mask dengan pengumpulan sebanyak 4293. Kami juga sedang mengadakan inisiatif untuk membantu menyumbangkan barang keperluan kepada pihak Kementerian Kesihatan dari orang ramai seperti barang makanan kering, face mask, face shield, gloves, air, toiletries dan macam-macam lagi. Semua barang-barang ini boleh dihantar oleh orang ramai ke OJC Rimba setiap hari dari pukul 11 pagi sehingga 9 malam. Sementara itu, sumbangan sungkup muka bagi golongan yang kurang berkemampuan dan kurang pendapatan antara inisiatif amal badan yang membolehkan orang ramai membantu menyumbangkan sungkup muka seringgit. Untuk maklumat lanjut, layari Instagram Big BWN project. Kementerian Pertahanan Perkhidmatan memaklumkan kaunter kutipan hasil di Jabatan Arah Kewangan dan Perolehan Bolkiah Garrison kini ditutup sementara sehingga ke satu tarikh yang akan dimaklumkan kemudian. Sebarang pertanyaan bagi pembayaran iuran tawaran, perkhidmatan, kalibrasi, sewa-sewa dan sebagainya hubungi talian tertera. Sementara itu, Bank Islam Brunei Darussalam BIBD memaklumkan mengenai perubahan waktu operasi bagi beberapa cawangannya ke arah mengurangkan risiko penularan pandemik yang berlaku di negara ini. Bermula hari ini, 16 Ogos hingga 22 Ogos 2021 dan tertakluk kepada perkembangan situasi COVID-19 di negara ini. Bank Islam Brunei Darussalam BIBD hanya akan beroperasi bermula pukul 9 pagi hingga 3 petang dari hari Isnin hingga Kamis dan 9 pagi hingga 12 tengah hari pada hari Jumaat. Cawangan-cawangan tersebut termasuk ibu pejabat di Bandar Seri Begawan, Kulab, Serusup, Mentiri, Tanjung Bunut, Daerah Tutong, Daerah Temburong, BIBD Securities di Kulab dan BIBD Atamwil At Manakala semua perkhidmatan kaunter dibuka di cawangan-cawangan Ibu Pejabat di Bandar Seri Begawan, Kewlap, Serusup, Tanjung Bunut, Daerah Tutung dan Daerah Temburung. Hanya perkhidmatan wang tunai dibuka di cawangan Kuala Belai. Perkhidmatan kewangan dibuka hanya bagi pelanggan yang membuat temu janji sahaja di cawangan-cawangan Bandar Seri Begawan, Kewlap, Serusup. Mentiri, Tanjung Bunut dan Tutung. Bagi perkhidmatan perbankan korporat dan perdana privilege juga dibuka bagi temu janji sahaja di Ibu Pejabat Bandar Seri Begawan, Kulap dan Serusup. Begitu juga bagi perkhidmatan BIBD Securities akan memberi perkhidmatan janji, janji temu sahaja. Seorang lelaki warga asing ditahan selepas didapati membawa barangan yang tidak diisytiharkan. Lelaki berusia 21 tahun itu ditahan semasa operasi pemantauan dan pemeriksaan anggota pasukan polis di Raja Brunei. Menurut siasatan dan risikan awal keanggotaan Balai Polis Bangar, suspek bersama kenderaannya didapati keluar dari persimpangan kampung Batang Tuau dan menahan suspek di kawasan Jalan Labu Batu Apoi, daerah Temburung. Hasil pemeriksaan menemukan sejumlah produk pembersih kuman dan barangan lain yang dipercayai tidak diisytiharkan. Suspek dan semua barangan dirampas dan diserahkan ke Jabatan Kastam dan Eksais Diraja bagi tindakan lanjut. Seorang lelaki warga negara Malaysia didakwa hari ini atas kesalahan di bawah bab 5 kurungan Akta Immigration Penggal 17 kerana masuk ke negara ini tanpa melalui pos kawalan imigresen yang diisytiharkan. Hanafi bin Ahmed 37 tahun juga didakwa kerana masuk ke negara ini secara haram. Hukuman bagi kesalahan pertama 2 bulan penjara manakala bagi kesalahan kedua iaitu 3 bulan penjara dan 3 kali sebatan. Hukuman dijalankan serentak iaitu 3 bulan penjara dan 3 kali sebatan berkuat kuasa hari ini.